Berita menarik hari ini, desoka.com, Isnin 25 Oktober. Sabah terus merekodkan tren penurunan kes COVID-19 dengan penyusutan sebanyak 52 kes daripada 502 kes semalam kepada 450 kes baharu hari ini. Jurucakap Perkembangan Harian COVID-19 Sabah, Datu Seri Masih Dimanjun berkata, kes hari ini adalah yang terendah sejak 16 Julai lalu. Katanya secara keseluruhan sebanyak 16 daerah mencatat penurunan kes, manakala 8 daerah mencatat peningkatan kes dan 3 daerah kekal dengan jumlah kes seperti semalam. Beliau berkata hanya 2 daerah melepasi catatan 50 kes pada hari ini, manakala 19 daerah merekodkan kes di bawah 20. Masih diberkata daripada 450 kes hari ini, sebanyak 266 kes atau 59.11% adalah kes yang berlaku dalam tempoh 24 jam yang lalu, manakala selebihnya adalah kes yang didaftar beberapa hari selepas keputusan saringan diperolehi. Sementara itu, usaha merakyatkan perkhidmatan kepada masyarakat akan terus dilakukan bagi memastikan tiada golongan yang terpinggir daripada perhatian kerajaan di negeri ini. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, Datuk Insinyur Syahelmi Yahya berkata usaha itu akan diteruskan di seluruh negeri. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas melancarkan logo baru Pusat Perkembangan Kanak-Kanak PPKK di Kampung Koneungan Darat Matung hari ini. Terdahulu, Xiaomi berkata pelancaran logo baharu itu membuktikan peningkatan PPKK di negeri ini yang turut tersenarai dalam Pelan Pembangunan Sabah Maju Jaya 2021-2025. Beliau berkata kementeriannya juga akan terus berusaha agar PPKK di negeri ini akan terus berkembang. Seterusnya, kedudukan bekas Ketua Penerangan Parti Warisan Sabah Datu Dr. Yusuf Yaakob kekal sebagai ahli Dewan Undangan Negeri Sindumin selepas isu pengosongan kerusi yang dikemukakan warisan diputuskan Speaker Dewan Undangan Negeri hari ini. Speaker Dun Sabah Datu Kazim M. Yahya berkata beliau sudah meneliti semua dokumen yang dikemukakan warisan Dr. Yusuf dan peruntukan undang-undang sedia ada mengenai isu pengosongan kerusi terbabit. Katanya beliau menerima 3 dokumen daripada Dr. Yusuf dan 2 dokumen daripada warisan atau ejen parti itu selepas Dr. Yusuf mengumumkan keluar parti pada 8 Oktober lalu. Dr. Yusuf mengumumkan keluar warisan dan menjadi ADUN Bebas yang menyokong Kerajaan Gabungan Rakyat Sabah JRS pada 8 Oktober lalu kerana mahu membantu rakyat dan menyelesaikan pelbagai masalah dihadapi penduduk Sindumin. Berikutan tindakan Dr. Yusuf itu, warisan mengemukakan kepada Speaker Dun surat peletakan jawatan ADUN Sindumin dan aku janji yang ditandatangani Dr. Yusuf bahawa beliau perlu meletak jawatan sebagai ADUN Sindumin selepas keluar parti. Kazim berkata Dr. Yusuf menghubunginya melalui panggilan telefon memaklumkan keputusannya menjadi ADUN Bebas pada hari yang sama beliau mengumumkan keluar warisan dan meminta untuk bertemu. Seterusnya, kita beralih kepada berita jenayah di mana hasrat seorang lelaki yang dipercayai sedang menunggu pelanggan untuk menjual dadah tidak kesampaian apabila ditahan polis dalam serbuan di Mambakut, Beaufort semalam. Dalam operasi 10.45 pagi itu, lelaki berusia 40 tahun terbabit yang dipercayai menjalankan aktiviti pengedaran dadah sejak 2017 ditahan bersama 10.70 gram dadah jenis syabu. Ketua Polis Daerah Beaufort Deputi Superintendent Yusuf Zaki Mat Yaakob berkata, bertindak atas maklumat awam, suspek ditahan di sebuah kawasan parkir berhampiran sebuah kedai hardware. Katanya pemeriksaan lanjut terhadap kenderaan Proton Saga yang dipandu suspek membawa kepada penemuan satu bekas warna kecil bertulis Candy B Complex. Yusuf Zaki berkata hasil ujian saringan air kencing yang dijalankan terhadap suspek turut didapati positif dadah jenis metafetamin dan amfetamin. Baiklah, ini merupakan berita terakhir dari kami, di mana seorang penunggang motosikal maut selepas bertembung dengan sebuah pacuan empat roda dalam kejadian di kilometer 5 Jalan Tambunan Keningau berhampiran Kampung Moloson hari ini. Dalam kejadian jam 7.30 pagi itu, mangsa berusia 25 tahun yang mengalami kecederaan serius dilaporkan meninggal dunia ketika mendapatkan rawatan di Hospital Tambunan. Ketua Polis Daerah Keningau Deputi Superintendent
Letnan Syahrudin Mat Hussein berkata pihaknya menerima maklumat kejadian kemalangan berkenaan daripada orang awam pada jam 8 pagi. Katanya susulan laporan itu, sepasukan anggota dan pegawai terus dikerah ke lokasi kejadian untuk menjalankan siasatan. Menurutnya akibat kemalangan itu, penunggang motosikal mengalami kecederaan parah di bahagian dada dan kepala. Katanya mangsa kemudian dibawa ke hospital menggunakan ambulans sebelum mendapatkan rawatan di wad kecemasan Hospital Tambunan. Baiklah, itu sahaja yang dapat kami kongsikan setakat ini. Teruskan bersama kami untuk mendapatkan berita komprehensif hanya di desoka.com.